Salam sejahtera, anda sedang menyaksikan Niaga AWANI bersama saya Rozman. Seperti biasa, jam ini kami akan bawakan pelbagai rangkuman berita niaga untuk anda saksikan bagaimanakah prestasi semasa dunia perniagaan meliti lebih dekat pasaran saham dari tempatan hinggalah ke antarabangsa untuk anda fahami bagaimanakah trend-trend ekonomi yang akan mempengaruhi penggubal dasar termasuk rakyat sendiri. Dan saya akan mulakan dengan laporan ini terlebih dahulu. Negara anggota BRICS menggulung sedia kemuncaknya ke-16 dengan menerbitkan deklarasi yang mengandungi 134 perkara. Ia termasuk gesaan penstrukturan semula institusi PBB serta gencatan senjata dalam konflik Asia Barat. Dalam pernyataan tersebut, 9 negara anggota kesatuan itu menggesa Majlis Keselamatan PBB di struktur semula untuk menjadikannya lebih demokratik, efektif dan efisien. Ini termasuk meningkatkan perwakilan negara, membangun dalam institusi tersebut. BRICS turut menerima baik minat negara selatan global untuk menyertai kumpulan itu sambil mengalu-alukan kewujudan kerjasama ekonomi yang lebih pelbagai. Ia turut menggesa komuniti antarabangsa meningkatkan pendekatan multilateralism demi mewujudkan sistem global yang lebih adil. Turut terkandung dalam resolusi tersebut adalah gesaan gencatan senjata segera dalam perang di Gaza dan juga Ukraine. BRICS berhasrat membina sistem kewangan baharu yang berupaya merealisasikan potensi penuh negara-negara membangun. Presiden Rusia Vladimir Putin berkata sistem tersebut akan meningkatkan aliran pelaburan dalam negara selatan global dan timur serta bebas dari cengkaman pengaruh barat. Пообсуждать идею создания собственной платформы для раскрытия потенциала наших растущих экономик. Ее цель – увеличить инвестиционные потоки в страны БРИКС, глобального юга и востока, и сделать акцент на вложении средств в большие инфраструктурные и технологические проекты. Важно выстраивать альтернативные, надежные и свободные от любого диктата многосторонние финансовые механизмы, производственно-логистические цепочки, наладить обмен технологиями и передовыми знаниями, развивать и повышать пропускную способность новых международных транспортных коридоров. Putin berkata Rusia dan negara-negara rakannya kini membangunkan koridor pengangkutan baru, termasuk di Laut Utara. Koridor pengangkutan laut udara adalah laluan perkapalan sepanjang kira-kira 5,600 km yang merupakan laluan perdagangan laut terpindik antara Eurasia dan Asia Pasifik. Beliau berkata demikian dalam ucapannya pada hari terakhir sidang kemuncak BRICS Plus di Kazan, Rusia. Penstrukturan semula sistem kewangan global menjadi antara tumpuan utama hari terakhir sidang kemuncak BRICS ke-16. Buat pertama kali dalam sejarah, Malaysia hadir ke pentas BRICS dengan misi menjalin kerjasama ekonomi yang lebih erat dan menyeluruh dengan 9 negara anggota blok itu. Rozman Harits membawakan laporan dari Kazan, Rusia. Terima kasih rakan tugas di studio di Bukit Jalil. Ya, sidang kemuncak BRICS yang berlangsung selama 3 hari di Kazan, Rusia memberikan tumpuan kepada beberapa isu tunjang termasuk kerjasama ekonomi di peringkat global sudah tentu, selain aturan politik di pentas dunia dan juga konflik di Asia Barat juga turut mencuri tumpuan pada tahun ini. Tetapi antara yang paling penting dalam kerangka ekonomi dan juga perdagangan adalah kenyataan yang dikeluarkan oleh Presiden Rusia Vladimir Putin dan juga Presiden China Xi Jinping yang seakan-akan senada yang menampakkan hasrat mereka yang lebih kuat dan suara mereka yang lebih lantang tahun ini di Kazan untuk menjana ataupun mewujudkan sistem kewangan baru dalam kalangan negara anggota BRICS dan juga negara-negara selatan global yang bebas daripada cengkaman pengaruh barat. Kata Putin, sudah tiba masa untuk negara-negara BRICS membincangkan idea mewujudkan platform sendiri untuk merealisasikan potensi ekonomi membangun dengan lebih bagus berbanding dengan aturan ekonomi tradisional global yang kita saksikan sejak 60 atau 70 tahun lepas. Ini kata beliau. Пообсуждать идею создания собственной платформы для раскрытия потенциала наших растущих экономик. Ее цель – увеличить инвестиционные потоки в страны БРИКС, глобального юга и востока, и сделать акцент на вложении средств в большие инфраструктурные и технологические проекты. Важно выстраивать альтернативные, надежные и свободные от любого диктата многосторонние финансовые механизмы, производственно-логистические цепочки, наладить обмен технологиями и передовыми знаниями, развивать и повышать пропускную способность новых международных транспортных коридоров.
Baik, sudah tentu yang mencatat sejarah adalah kehadiran Malaysia di sidang kemuncak BRICS ini buat pertama kali dalam sejarah negara. Delegasi Malaysia diketuai oleh Menteri Ekonomi Rafizi Ramli yang menyampaikan kenyataan negara yang memfokuskan kepada beberapa isu penting termasuk kebimbangan Malaysia berkenaan dengan dasar perlindungan perdagangan yang semakin kuat dilaksanakan di serata dunia. Tapi YB Rafizi juga sempat bertemu dengan mengadakan mesyuarat bilateral sebenarnya dengan 4 pemimpin utama negara anggota dan juga pemerhati BRICS termasuk Menteri Luar Indonesia yang baru serta Menteri Ekonomi Rusia dan juga India. Dan apabila ditanya berkenaan dengan apa yang dibincangkan dan juga apa spesifik atau perincian berkenaan dengan apa yang Malaysia mahu kecapi atau capai melalui mesyuarat bilateral dan juga kehadiran di sidang kemuncak BRICS secara keseluruhannya pada tahun ini. Ini kata beliau. Kita kena pastikan perkara ini diterjemahkan ke dalam specifics. Jadi contohnya apabila saya duduk berbincang dengan New Development Bank, ini adalah institusi kewangan antarabangsa yang baru, beribu pejabat di Shanghai. Kita nak mencari jalan dan saya lontarkan beberapa perkara yang nampaknya diterima baik oleh mereka, ialah bagaimana kita nak menggunakan platform ini dan juga bank pembangunan baru itu untuk merancakkan lagi pasaran kewangan di Malaysia contohnya. Ada potensi yang mana kita boleh menjadikan Kuala Lumpur sebagai pusat untuk mereka menjalankan kegiatan ekonomi mereka dan juga kewangan, urusan kewangan dan sebagainya. Contohnya Sovereign Wealth Fund Russia. Mereka ada pelaburan yang besar secara bersama di negara-negara teluk. Tetapi dia tak ada di Malaysia. Sedangkan kepakaran mereka adalah contohnya membangunkan industri pelancongan pada skala yang besar, dan industri pelancongan daripada Malaysia perlu dipelbagaikan, tidak hanya bergantung kepada sumber pelancong daripada beberapa buah negara saja. Jadi insya-Allah di peringkat Kementerian Ekonomi, selain daripada mewakili negara dalam usaha kita untuk menyertai BRICS, kita juga ingin memastikan penyertaan itu disambung dan disambut terus dengan projek-projek ekonomi yang boleh memperkukuhkan ekonomi kita. Baik, dan akhir sekali satu yang menjadi tumpuan adalah laporan yang mengatakan bahawa negara-negara anggota BRICS sudah pun menerima secara rasmi 13 negara pemerhati untuk menjadi negara rakan BRICS termasuk Malaysia. Bagaimanapun setakat ini dan sehingga ke saat ini kita masih lagi belum menyaksikan sebarang pengumuman rasmi daripada Presiden Vladimir Putin maupun negara-negara anggota BRICS berkenaan dengan perkara ini, dan banyak lagi soalan yang perlu dijawab. Adakah ini benar, nombor satu, dan nombor dua adalah adakah jika ia benar, apa impaknya ia akan bawa kepada kerjasama ekonomi dan perdagangan Malaysia dengan juga negara-negara anggota BRICS selepas pertukaran status Malaysia dari negara pemerhati ke negara rakan. Itu semua kita akan bawakan lebih lanjut di astroawani.com seperti biasa. Buat masa ini kita kembali dulu ke rakan setugas di studio. Sekian, Rozman Harits dari Kazan, Rusia. Alright, as we navigate the evolving landscape of Malaysia's economy, the implications of Belanjawan 2025 are at the forefront of our minds. The budget not only outlines the government's financial priorities, but also sets the tone for various sectors, including the insurance and takaful industries. Understanding these changes and their potential impact is crucial for stakeholders and the public alike. To shed light on these developments, we are honoured to have with us Chris Ng, the Chief Strategy Officer of Etika. I want to say thank you very much, Chris, for joining me. Firstly, we have a touch on budget 2025, the first week after the presentation last week, focusing on fiscal sustainability and the reduction of subsidies for higher income groups. Do you foresee any significant impact on the demand for insurance and takaful products among the middle and even the lower income groups? Morning, Nina, and thanks for having me on the show today. I think the government has been quite pragmatic with its budget for 2025. And with regards to the middle to lower income groups, we're very pleased to see a couple of factors. For example, the rising of the minimum wage. There's increased handouts to the lower income groups. I think most importantly is the maintenance of the subsidies for petrol for 85% of the population. And this should help cushion any potential change in demand for insurance products
I think particularly for general insurance products like motor and travel, these will continue to be there. We also see continued demand for smaller ticket sizes of life insurance and family takaful products. So we're very pleased with what the budget is offering to the middle and lower income groups. And one of the fiscal policy, we can see the government has implemented a 2% tax on dividend income above 100,000 ringgit. Chris, how might this affect investment-linked insurance and even takaful products? And could it shift investor behavior in the long term? When we look at what was announced, I think there are a few different ways to interpret it. But based on my own interpretation, which is 2% of tax on dividend income exceeding 100,000 ringgit, when we look at the impact, let's say, for example, you have a portfolio of 3 million ringgit on stocks that yield 5% dividend yield, the tax is actually very small. That's only about 1,000 ringgit on a portfolio of 3 million. So it's a very small component. We don't really see any impact to terms of investment-linked products, those that are linked to insurance policies. If anything, that's a very small dip in sentiment, particularly on direct equities. But when it comes to investment-linked policies, we don't see any major demand. Of course, we'll have to wait to see further details of examples of how this 2% tax is implemented. Probably, as you mentioned, this is quite early stage to evaluate the impact, and probably there's a minor impact or a minor adjustment moving forward. With the minimum wage rising to 1,700 ringgit and the mandatory EPF contributions for foreign workers, how do you anticipate this will affect the demand for life and health insurance among both local and even foreign workers? Well, at the moment, most local insurers, they don't offer insurance coverage to foreign workers. So the focus will be still more on the local side of things. We do see a lot of benefit coming from the raising of the minimum wage. It helps to lift the overall income level of the country. And of course, with mandatory EPF contribution, broadening the asset base of EPF, that will also provide greater returns. Specifically, with regards to how our local Malaysians can leverage on their EPF savings for insurance products, we are happy, of course, to be one of the partners with the EPF on their iLindung insurance and takaful scheme. And what we really want to see is more Malaysians avail themselves to their EPF savings, because this doesn't affect their take-home, doesn't affect their disposable income. It is what they already have saved in the EPF and gets them better protection through that. So we're very happy to be working with the EPF on the iLindung scheme. And we can see this probably initiative has bring a safer and more, we can see, security for the community. And budget 2025 includes significant allocations for infrastructure development, also particularly in small and medium-sized projects and border town developments. How do you think the insurance industry, particularly Etiqa, can benefit from these opportunities? Well, we're in a fairly unique position because we have both life and general insurance in Malaysia, and we've been active in offering insurance protection to various construction projects across the country. In fact, in some of the major infrastructure projects, we are one of the leading insurers or one of the leading takaful providers. In the government, we noticed that there hadn't been announced any new mega projects, but the existing important infrastructure projects that will benefit the rakyat have been continued. And also that broadening, as you mentioned, towards the border towns. So we as an insurer, providing coverage in the form of whether it's contractors, all risks, or workmen compensation, we think that we will work together with these contractors, with the government in providing cover and ensure that all these infrastructure projects will continue to benefit the rakyat. And as you mentioned, there are no new mega announcement project in the future, but we can see the ongoing project is still being proceed and continue with much stronger efforts. And EV adoption, not to forget as well, has gained further support in this budget with incentive for EV purchases and infrastructure. How is this insurance industry and specifically Etiqa position itself to capitalize on growing popularity of electric vehicles, EV, Mr. Chris? Yeah, we're happy to say that we are one of the leading EV insurers and takaful providers in Malaysia. We have about 20% market share at this point of time.
And again, one of the very interesting points coming out from the government during the Belanjawan was the reminder that we expect to see locally made EVs coming in 2025. I think that shifts the understanding or perception of what is an EV. Right now, most people see an EV as a luxury product only for the rich because of the pricing points of the EVs in the market now. But with the launch of a locally made EV, and we expect that pricing point to be much lower and more affordable, then people will come to understand that EVs are not just for the higher income, but actually they are for all. And we at Etiqa, being a local champion of the insurance and takaful space, we're happy to support and work together with the EV manufacturers and the government to promote sustainability in Malaysia. It's in line with our commitment to be the only Malaysian insurer that's a signatory of the UN Principles of Sustainable Insurance. Chris, a lot we have touched since the early of our discussion we can say that dividend tax, minimum wages, and even the foreign worker EPF, and also want to add on the tax relief with the expansion of tax relief for medical expenses, which now includes co-payment policies, could encourage more individuals to purchase health insurance. How do you expect this will impact the demand for health and even medical takaful products? Well, I think it's a move in the right direction to introduce the co-payment facility. At the end of the day, is to find a win-win position for all, meaning for the insurers, for the private healthcare providers, as well as for those who have bought a medical policy. So we do feel that the messaging around exactly what is a co-pay and how it will not have a significant impact in the short term can be better improved. But we do see this as a longer-term improvement for the whole industry. So continued demand and evolution of medical insurance and takaful, I think this is a given. In speaking to some healthcare providers, 10 years ago, they were looking at only 30% of their customers being insured, the rest being cash payment. And now that percentage is totally shifted. It's 70% of their customers being insured, 30% paying cash. So this is a norm, this is a trend that we do see continue, and it's good to see the regulators take a lead on this. We just hope that the communication on what exactly is co-payment can be strengthened to ensure the continued relief and understanding by the Malaysian public. But demand will definitely continue to grow. Correct. If demand continues to grow, it's very critical for us to be focused, especially on the communication and transparency of this execution. And also want to add something about carbon tax. This is basically relatively new for Malaysia. And with Malaysia pursuing a carbon tax by 2026 and increased funding for the National Energy Transition Roadmap and ETR, how does Etiqa plan to adapt its insurance offerings to meet the needs of businesses transitioning to low carbon technologies? Thanks for the question, Nina. I mean, when we look at our position in the market, again, we're a leading commercial insurer in Malaysia, and we work with many of the large Malaysian corporates, those who may be deemed to have a larger carbon footprint, such as Tenaga, Sarawak Energy, Malaysian Airlines, Petronas. And we're pleased to see that just as it is with Etiqa, all of them have laid out a sustainability roadmap on how they want to move forward over the next 20, 30 years and bring down their carbon footprint as well. And we want to encourage them and work together with them in managing down this carbon footprint. So some of the products we have offered is something called a solar energy shortfall insurance, and its takaful counterpart. And what really that does is it encourages the proliferation of solar panels in Malaysia. And if there's a shortfall in electricity production, then the insurer pays the difference in what was supposed to be generated. So in this way, we hope to work with these large corporates to move together with them on their journey and help to manage down that carbon footprint, both for them as well as for Malaysia as a whole.
Definitely, for better changes requires all action from all of us, whether through policies maker, business practices, and even the community or individual choices. Again, I would say thank you very much to Chris Ng, Chief Strategy Officer of Etika, for helping us understand the implications of Belanjawan 2025 towards the economy and even the sector industry of insurance and takaful. And again, all of our discussion here will be featured in astroawani.com and across all social media platforms. Stay tuned with us as Niaga AWANI will be taking a short break and we'll be right back. Bila kerja sendiri, semua kena buat sendiri. Tapi, bersama rakan niaga, semuanya dapat ditempuhi bersama. Jelajah JUSME 2024 sampai ke kemuncaknya. Jom ke finali JUSME di Central ICT Shah Alam pada 25 hingga 27 Oktober. Luaskan rangkaian perniagaan anda bersama Unified Business serta sesi perkongsian ilmu bersama SME tempatan. Banyak lagi aktiviti lain termasuklah pencarian bakat dan persembahan artis. Jumpa anda di sana. Dibawakan oleh penaja utama Jelajah JUSME, Unified Business, rakan digital pilihan anda. Projek Festival 26 dan 27 Oktober ini sertai kami untuk pengalaman yang eksklusif bersama Astro. Temui bintang-bintang dari Kehal Kaplahai Council, Don Dukun, Projek Exit dan ramai lagi. Jangan lepaskan peluang ini. Jumpa anda di Setia City Mall. Apa signifikan dengan pengumuman ataupun berita yang keluar dari media China ini berkaitan dengan hasrat Malaysia untuk menyertai gabungan BRICS? Kita mahu dapat lebih banyak umpamanya pelaburan daripada negara China. Kalau melihat kepada Akta Kanak-Kanak 2001, adakah kita terlalu lambat untuk melihat proses untuk meminda akta sedia ada? Kita perlu ada penyelarasan. Kita tak mahu bekerja secara silo. Peruntukan terbesar untuk sektor pendidikan dalam Belanjawan 2025 jelas membuktikan komitmen kerajaan untuk mengukuhkan asas pendidikan negara dan menjayakan keadilan pendidikan. Dalam syarakan Pusat Kajian Kepelbagaian Pendidikan Fakulti Pendidikan Universiti Kebangsaan Malaysia UKM, Dr. Anwar Ahmad berkata, usaha untuk menjayakan keadilan pendidikan dilihat mula digerakkan sejak Belanjawan 2023 lagi. Dengan itu saya mempersilakan sendiri iaitu Pensyarakanan Pusat Kajian Kepelbagaian Pendidikan Dr. Anwar Ahmad untuk bersama saya untuk ulas mengenai Belanjawan 2025 yang tertumpu kepada sektor pendidikan. Doktor, terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Sekali lagi untuk kita bahaskan mengenai Belanjawan 2025, seperti kita tahu adalah peruntukan terbesar yang telah diterima adalah daripada sektor pendidikan. Seperti yang doktor sendiri kata, ini menunjukkan komitmen kerajaan dikukuhkan dan diteruskan lagi dalam Belanjawan kali ini. Namun apabila kita melihat dengan jumlah nilai yang agak tinggi ini, mencerminkan bahawa banyak perkara ataupun banyak usaha yang perlu dilakukan, seperti apa perkara lain yang perlu lagi ataupun cabaran yang perlu kita atasi segera dalam sektor pendidikan. Apa sebenarnya realiti sehingga kini, Doktor? Baik, terima kasih Nina. Yang pertama sekali, kita sudah melihat secara berterusan kerajaan di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah memberi penekanan kepada soal pendidikan. Dan dari segi jumlah bajetnya pun kita sudah dapat melihat peningkatan daripada 55 bilion kepada 58 bilion dan sekarang untuk tahun 2025 64.1 bilion. Ini adalah angka-angka yang pada kita mengesahkan bahawa komitmen yang kerajaan berikan untuk menjayakan pendidikan kita. Walaupun kalau kita lihat secara lebih rinci, 2/3 daripada bajet yang disediakan itu adalah untuk pembayaran emolument, allowance dan sebagainya. Dan untuk tujuan pembangunan itu sekitar 1/3 saja. Jadi kita masih melihat bahawa
kekangan bajet ni kepada pembangunan pendidikan tu masih wujud, dan kita tahu bahawa kerajaan mempunyai dana yang terhad untuk menjayakan pendidikan dalam skala yang lebih besar. Tetapi kalau kita ambil bajet 64.1 bilion ini sebagai satu asas untuk melihat perkembangan pendidikan negara kita, saya merasakan kita berada di angka ataupun di landasan yang betul. Kalau kita lihat dalam tempoh 3 tahun ini, kita sudah menerima komitmen daripada kerajaan untuk membina 79 buah sekolah baru. Ini satu angka yang pada saya baik, kerana kita tahu bahawa pembinaan sekolah-sekolah baru ini sangat kritikal, terutamanya di kawasan-kawasan bandar baru ataupun kawasan-kawasan pembangunan baru, di mana sekolah-sekolah yang sedia ada tu sudah tidak boleh menampung lagi bilangan murid yang terlalu ramai. Begitu juga dengan keputusan kerajaan untuk memberikan peruntukan yang lebih besar kepada bantuan awal ataupun kepada bantuan kepada pelajar-pelajar yang miskin. Telah meningkat. Kalau kita lihat daripada 17 jenis bantuan pendidikan yang disediakan oleh kerajaan, kita telah mendapat peruntukan sebanyak 5.3 bilion. Itu satu angka yang besar untuk memastikan bahawa anak-anak kita yang berada di kawasan pedalaman, kampung, di kalangan anak-anak miskin, mempunyai ruang dan peluang untuk akses kepada pendidikan dengan jaminan daripada bantuan kerajaan tersebut. Begitu juga satu perkara yang agak menarik dalam bajet kali ini adalah kita telah meningkatkan peruntukan untuk TVET. Kalau kita lihat, TVET sudah menjadi satu agenda besar kepada pendidikan. Daripada 6.5 bilion, sekarang kita telah meningkat kepada lebih daripada 7 bilion ringgit khas untuk TVET dibangunkan dan memastikan anak-anak kita bukan hanya dalam aliran perdana yang akademik tetapi juga masuk ke aliran TVET, kerana kita tahu bahawa dalam menyediakan sumber manusia pada masa depan, TVET seperti mana yang berlaku di negara-negara maju sudah berkembang dengan begitu maju sekali. Jadi kita menggunakan track yang sama di mana kita mahu supaya TVET ini menjadi satu agenda besar, dan kerajaan perpaduan di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah pun memberikan peruntukan yang begitu lumayan kepada TVET. Jadi saya rasa ini adalah agenda-agenda yang sedang dilaksanakan oleh kerajaan di dalam sektor pendidikan. Kita tahu juga bahawa ada beberapa perkara yang masih belum selesai yang kita warisi daripada isu-isu pendidikan yang sekian lama. Misalnya sekolah daif. Kita lihat 2 bilion ringgit diperuntukkan untuk penyelenggaraan sekolah daif dan juga memastikan penyelenggaraan sekolah-sekolah yang tidak begitu memuaskan itu diperuntukkan 2 bilion ringgit. Jadi kita tahu bahawa di saat kerajaan mahu memacu sistem pendidikan kepada yang lebih baik, kita juga mempunyai beberapa isu yang masih mengekang kita, khususnya dari segi infrastruktur, kemudahan dan sebagainya. Jadi saya rasa kalau kita lihat secara umumnya bajet yang disediakan oleh kerajaan untuk tahun 2025 adalah satu bajet yang berimbang lah dari segi pendidikan. Di saat kita mahu memacu pendidikan, TVET, pendigitalan dan sebagainya, tapi pada masa yang sama kita tetap juga mementingkan soal murid miskin, akses pendidikan yang lebih baik dan juga menyediakan kemudahan persekolahan, bangunan dan sebagainya. Seperti yang Dr. Anwar kongsikan bahawa peruntukan ataupun dana untuk sektor pendidikan dilihat berada pada landasan yang tepat, banyak memberi fokus kepada involvement, pembangunan dan bina sekolah di kawasan-kawasan pembangunan baru, tapak perumahan baru. Namun kalau kita lihat juga, doktor ada berkata mengenai penyelenggaraan iaitu sekolah daif, dan kita dapat lihat penyelenggaraan ataupun penambahbaikan sekolah daif ni dilaksanakan setiap tahun. Tetapi doktor, realitinya kalau kita lihat kepada usaha penambahbaikan naik taraf ini, adakah setiap tahun kita harus melakukannya? Sampai bila untuk kita menyelenggara sahaja? Apa lagi perkara-perkara yang perlu kita teliti? Bagaimana untuk kita pastikan perkara ini bukan setiap tahun saja tapi ada tempoh penyelesaiannya? Okey, dalam masa 3 tahun kita semua sekolah akan dinaik taraf dengan baik secukupnya. Selepas 3 tahun kita lihat fokus kepada pembangunan yang lain. Mungkin doktor boleh kongsikan pandangan ini, bagaimana untuk setiap belanjawan ini mengatasi setiap masalah-masalah daripada belanjawan-belanjawan terdahulu. Baik, kalau kita lihat Nina, dalam negara kita ni, kita ada lebih kurang 10,000 lebih buah sekolah. Dan sebahagian besar daripada sekolah-sekolah kita ini dibina sekitar 30-40 tahun yang lalu. Di tahun-tahun 70-an, kebanyakan sekolah dibina dengan bantuan daripada Bank Dunia dan sebagainya.
Dan dengan usia itu bermaksud kebanyakan daripada sekolah kita, khususnya sekolah-sekolah rendah di kawasan pedalaman yang dahulunya dibuat daripada kayu dan sebagainya itu akan dimakan usia. Jadi isu sekolah daif ini akan berterusan. Tinggal lagi bagaimana kerajaan memberi komitmen untuk memastikan bahawa sekolah daif ini sentiasa akan diberikan peruntukan pada setiap tahun untuk memastikan secara berkala kita menyediakan sekolah-sekolah baru bagi menggantikan sekolah-sekolah lama dan juga sekolah-sekolah yang dibuat daripada kayu ini dapat diselesaikan dan bangunan daripada konkrit dapat diadakan. Jadi proses ini berterusan. Cumanya yang saya nampak sejak 3 tahun ini, kerajaan di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri memberi penekanan yang lebih besar kepada soal menyelesaikan ataupun mengurangkan bilangan sekolah daif ini secara serius. Jadi kita lihat kalau 1 bilion ringgit diberikan secara fokus kepada menyelesaikan hampir 500 buah sekolah yang masih dalam keadaan yang sangat daif, di mana ini melibatkan keselamatan murid, keselesaan murid dan sebagainya. Jadi saya rasa ia mengambil masa yang panjang disebabkan oleh bilangan sekolah daif itu banyak, tetapi pada saya secara berkala ataupun secara berangsur saya nampak usaha ini akan dapat mengurangkan sedikit demi sedikit sekolah-sekolah daif, khususnya sekolah-sekolah yang berada di Sabah, Sarawak dan juga beberapa kawasan pedalaman di Kelantan, Johor dan sebagainya. Jadi saya rasa komitmen itu yang penting buat masa ini dengan bajet yang terhad, dengan peruntukan yang kita ada. Yang penting adalah kerajaan mampu dan bersedia untuk memastikan bahawa isu sekolah daif ini diuruskan secara beransur-ansur dan kita harap ada satu master plan. Bilakah sebenarnya sekolah daif ini dapat kita selesaikan secara objektif. Kita nak tahu juga sebenarnya adakah selamanya kita akan berhadapan dengan isu ini ataupun untuk tempoh 5 hingga 10 tahun akan datang kita akan dapat menyelesaikan semua sekolah-sekolah yang dianggap sebagai sekolah yang uzur ini, terutamanya di kawasan pedalaman. Dan Dr. Anwar, sudah tentu kita perlu usaha daripada setiap pihak, daripada tenaga pengajar, pelajar, institusi pengajian itu sendiri, termasuk juga dengan kerjasama rentas sektor, kementerian. Mungkin boleh lihat daripada segi peranan pihak universiti seperti UKM sendiri dalam menyokong usaha kerajaan untuk kukuhkan lagi asas pendidikan negara, dan kita lihat juga bagaimanakah Belanjawan 2025 ataupun bajet setiap tahun yang dibentangkan dan diperuntukkan kepada pelbagai sektor ini dapat membantu perkasakan lagi institusi pengajian tinggi sekolah dalam konteks ini, Doktor. Ya, saya fikir salah satu indikator ataupun petunjuk kepada universiti misalnya adalah sejauh mana mereka memberi sumbangan kepada masyarakat. Sebab tu kalau kita lihat di dalam program yang baru dilancarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang kita panggil sebagai anak kita, program ini anjuran KPM, kita akan lihat pelibatan pihak universiti untuk memastikan bahawa kawasan sekitar universiti itu yang mempunyai isu-isu berkaitan dengan keciciran murid dapat diselesaikan. Misalnya kawasan tengah itu universiti seperti UPSI dan sebagainya akan mengambil peranan di mana mahasiswa mereka akan masuk ke dalam masyarakat dan membantu anak-anak yang berhadapan dengan masalah 3M dan sebagainya. Yang penting pada saya Nina adalah bagaimana kita nak menyelaraskan semua agenda ini di bawah satu payung yang lebih menampakkan impaknya. Kita tahu bahawa kita ada lebih 20 universiti IPTA misalnya dan kita ada puluhan IPTS yang bergerak secara bersendirian dalam membantu berbagai agensi termasuk juga sekolah dan sebagainya, tetapi tidak ada penyelarasan ataupun tidak ada satu payung yang melihat keseluruhan ini dan menilai sejauh mana kesannya, berapa yang terlibat dan sebagainya. Jadi saya rasa ini adalah perkara-perkara yang boleh diambil maklum oleh KPM, bagaimana untuk mereka melihat kesan pelibatan daripada universiti kepada pembangunan pendidikan pelajar-pelajar, murid-murid kita di sekolah. Saya rasa banyak sekali kalau di UKM ini sendiri kita hampir setiap bulan kita mempunyai program-program yang melibatkan mahasiswa di universiti, pegawai di universiti, pergi ke sekolah dan dalam komuniti untuk memberikan berbagai pendidikan kepada anak-anak. Bukan hanya kaitan dengan akademik tetapi juga tentang alam sekitar, keusahawanan dan sebagainya. Tetapi kesemua perkara-perkara itu mestilah direkodkan, disepadukan dan kita juga ingin melihat apakah impak hasil daripada semua usaha yang telah dilaksanakan oleh pihak universiti dan juga agensi kepada sistem pendidikan kita. Buat masa ini kita belum ada lagi
data-data yang boleh mengesahkan sejauh mana kesan pelibatan universiti dan juga agensi kepada sistem pendidikan negara kita. Ada baiknya kalau kita mempunyai pelaporan berkaitan dengan impak ini. Dato' Anwar, berbakikan 2 minit, mungkin saya nak tambah satu soalan. Banyak telah aspek yang telah kita sentuh, komponen-komponen kritikal bercakap mengenai sektor pendidikan. Tetapi bagaimana untuk kita mempelajari daripada negara-negara lain, negara jiran, daripada segi peruntukan ataupun bajet kepada sektor pendidikan ini, bagaimana bajet di negara itu telah memberi menstruktur semula pendidikan mereka ke tahap yang lebih relevan, berkualiti, dan bagaimanakah dana tersebut dapat mengurangkan jurang pendidikan di negara mereka dan apa yang boleh dipelajari dan diadaptasi oleh Malaysia untuk kita saksikan kepada penyelesaian yang lebih baik untuk sistem pendidikan. Baik, satu perkara yang harus kita ambil perhatian adalah kalau kita lihat kepada bajet, 2/3 bajet itu diberikan kepada emolument ataupun bayaran penggajian. Maksudnya daripada 64.1 bilion itu yang akan disalurkan pada tahun 2025 nanti, 2/3 hampir 40 bilion adalah untuk pembayaran gaji dan emolumen guru dan sebagainya. Jadi bermaksud dari segi kekuatan bajet itu, dia adalah digunakan untuk menggajikan guru. Dan sebab itu di negara-negara maju, mereka juga menghadapi perkara yang sama di mana bajet mereka akan banyak pergi kepada pembayaran gaji. Sebab kebanyakan negara maju, mereka akan memberi fokus kepada guru, kemahiran guru, kekuatan guru, otonomi guru, dan mereka meletakkan guru itu sebagai barisan hadapan kepada sistem pendidikan negara. Jadi kepercayaan itu diberi pada guru untuk melaksanakan pendidikan. Mereka memilih guru yang berkualiti, guru yang betul-betul mahir dengan pengajaran dan sebagainya. Sebab mereka tahu bahawa peruntukan yang telah dikeluarkan itu sebahagian besarnya mesti mendapat kembali pelaburan itu dalam bentuk kualiti pengajaran yang diberikan oleh guru. Sebab itu pada saya, kalau kita ingin melihat perkara yang sama berlaku di negara kita, maka penekanan yang lebih tinggi harus diberikan kepada keupayaan guru, pemerkasaan guru, otonomi guru, dan kita mahu guru-guru kita menjadi guru-guru yang terbaik. Kerana dengan menyediakan guru-guru yang terbaik, maka guru ini dapat menyampaikan pengajaran pendidikan yang lebih baik pada anak-anak kita. Sebab itulah sebahagian besar peruntukan kita itu telah pergi kepada guru. Jadi kita mesti ROI itu mesti datang daripada juga hasil daripada keupayaan guru-guru tersebut. Dan jelas sekali pendidikan bukan hanya soal akses tetapi juga soal kualiti dan kesaksamaan. Dengan peruntukan besar yang telah disalurkan adalah penting bagi kita semua termasuk kerajaan, sekolah, institusi, pengajian tinggi dan masyarakat untuk pasti kita dapat penuhi ROI yang telah dikatakan oleh Dr. Anwar dan segala inisiatif ini dapat dilaksanakan dengan cekap dan berkesan. Sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada tetamu kita Dr. Anwar Ahmad, merupakan pakar pendidikan Pusat Kajian Kepelbagaian Pendidikan Fakulti Pendidikan Universiti Kebangsaan Malaysia UKM, dan semua perbincangan ini akan kami rangkumkan dalam astroawani.com. KC Global Media mengumumkan pelancaran saluran penstreaman televisyen percuma dengan sokongan iklan fas yang pertama KCM dengan kerjasama strategik bersama penyedia kandungan penstreaman ulung negara Suka. KCM memberi pilihan pelbagai kandungan premium kepada penonton termasuklah drama bersiri, filem pecah panggung dan pemegang anugerah serta hiburan berfakta dalam bahasa Inggeris. Untuk bersih pengeluar bahan plastik dan resin, LANGSUNG Corporation berhad bagi suku ketiga susut lebih 26% akibat perbelanjaan pentadbiran yang lebih tinggi. Syarikat itu mencatat untung bersih bagi 3 bulan berakhir 30 September 2024 pada RM6.67 juta berbanding RM9.07 juta pada tahun lalu. Kenanga Research meramalkan HPP Holdings Berhad mencatatkan keputusan lebih baik pada separuh kedua tahun kewangan 2025 didorong pertubuhan bahagian pembungkusan acuan kertas dan peningkatan permintaan daripada pelanggan. Katanya untung bersih teras kumpulan itu pada suku 1 tahun kewangan 2025 sebanyak RM1.4 juta, masing-masing hanya 16% dan 20% daripada ramalan dan anggaran konsensus setahun penuh. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com, setedagangnews.com.
Seminggu pasca pembentangan Belanjawan 2025 oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, kita nak lihat bagaimanakah reaksi pasaran serta unjuran pergerakan FBM-KSCI untuk baki tahun ini. Jadi bersama saya secara dalam talian adalah Imran Yassin Mak Yusof, merupakan Ketua MIDF Research. Saya nak ucapkan terima kasih Imran kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Sudah seminggu dan hari ini adalah hari terakhir untuk minggu ini. Mungkin Imran boleh kongsikan bagaimanakah pasaran kewangan dan pelabur utama memberi reaksi terhadap pengumuman bajet minggu lepas. Adakah terdapat sebarang perubahan ketara dalam sentimen ataupun aliran pelaburan? Assalamualaikum dan selamat pagi Nina. Terima kasih kerana memanggil saya lagi sekali. Kita boleh katakan reaksi pasaran adalah neutral terhadap pengumuman bajet. Kami sandarkan pendapat kami ke atas pergerakan FBM-KLCI pada hari pengumuman dan sehari dua selepas itu. Pada hari pengumuman, FBM-KLCI tutup sedikit tinggi sebanyak 0.28% pada hari Jumaat lepas berbanding dengan hari sebelumnya. Manakala kita lihat ia tutup sedikit rendah pada hari Isnin dan Selasa. Ini kemungkinan bahawa bajet tahun ini tiada apa-apa elemen yang begitu mengejutkan kepada pasaran, sama ada positif atau negatif. Jadi pasaran saham domestik lebih dipengaruhi oleh faktor-faktor luaran seperti apa berlaku di pasaran saham Amerika Syarikat, keadaan di Timur Tengah dan sebagainya. Seperti yang Imran kongsikan bahawa tiada elemen yang mengejutkan pada tahun ini maupun negatif ataupun positif, namun perkara yang harus kita teliti adalah faktor luaran daripada segi kadar faedah Amerika Syarikat dan mungkin ketegangan ataupun situasi sebenar di peringkat geopolitik. Dan MIDF Research juga mengeluarkan pandangan mengenai cukai dividen yang dikenakan ke atas cukai individu dengan pendapatan dividen melebihi RM100,000. Bagaimanakah langkah ini dijangka akan mempengaruhi strategi pelaburan individu dan apakah kesannya pada pasaran modal secara keseluruhan? Seperti juga Belanjawan 2025 tidak memberi banyak kejutan kepada kami lah, kecuali satulah, iaitu pengenalan cukai 2% ke atas dividen untuk individu. Berdasarkan pemahaman kami tentang cukai pendapatan peribadi, dividen sudah pun dianggap sebagai pendapatan bercukai. Oleh itu, ini menunjukkan bahawa cukai ke atas dividen yang diperkenalkan adalah tambahan pada dividen yang dikenakan cukai sebagai pendapatan peribadi. Dari segi keseluruhannya kami neutral, kami tidak menganggap ia akan memberi apa-apa kesan negatif kepada sentimen pasaran secara keseluruhan. Tetapi ini boleh menjejaskan atau membuatkan prospek dividen syarikat yang diterajui oleh usahawan, entrepreneur-led companies lah. Mungkin ia akan mengubah pemikiran mereka tentang bagaimana untuk memberi dividen. Di sini mungkin kita akan lihat metodologi lain untuk memberi ganjaran kepada pemegang saham, seperti skim pelaburan semula dividen, reinvestment program lah, dividend reinvestment program, di mana pemegang saham akan diberikan option untuk mereinvestkan dividen yang mereka diberikan atau pembelian balik saham lah. Tapi kami, seperti saya cakap tadi, pada masa ini kami neutral terhadap bentuk cukai baru ini kerana ambangnya pun agak tinggi dan kami berpendapat bahawa ia mungkin mempunyai kesan neutral terhadap sentimen pasaran secara keseluruhannya. Dan dalam bajet yang baru diumumkan, kita nak lihat sektor-sektor manakah yang dijangka menerima manfaat terbesar dan mungkin kongsikan juga antara industri yang mungkin terjejas sedikit daripada inisiatif ataupun pelaksanaan dalam bajet 2025 dan apakah perancangan kerajaan yang dirancang untuk menyokong lagi pertumbuhan sektor-sektor ini? Kebiasaannya sektor pembinaan atau construction sector adalah sektor yang bermanfaat pada setiap kali bajet. Dan kali ini tidak terkecuali. Walaupun perbelanjaan pembangunan sedikit rendah dari jangkaan kami jangkakan antara 90 hingga 95 bilion. Tetapi kerajaan mencadangkan 86 bilion ringgit, iaitu yang masih lagi paras yang tinggi lah. Di samping itu terdapat beberapa projek PPP yang akan diadakan, ini juga akan memanfaat sektor pembinaan. Jadi pelabur boleh lihat pada syarikat kontraktor seperti Gamuda, IJM dan Sani Construction dan sebagainya. Sebagai lanjutan, sektor barang binaan seperti simen juga akan mendapat manfaat seperti Malaysian Simen. Lagi satu sektor yang kami jangkakan akan mendapat manfaat adalah sektor pengguna atau consumer sector. Ini berdasarkan
rasionalisasi subsidi RON 95 akan diperkenalkan hanya pada pertengahan tahun hadapan dan terdapat peningkatan bantuan kerajaan dan sebagainya. Jadi kita berpendapat sentimen pengguna akan kekal pada paras yang agak teguh lah dan akan continue untuk belanja. Antara sektor yang mungkin terkesan adalah daripada segi kenaikan gaji minima daripada 1,500 ke 1,700 dan juga kemungkinan pekerja asing akan diarah atau diberi option untuk untuk EPF lah, untuk contribute kepada EPF. Jadi ini sektor-sektor yang di mana terdapat angka pekerja asing yang tinggi seperti sektor peladangan, sektor pembuatan dan juga sektor glove lah, seperti sektor glove dan sebagainya. Jadi ini mungkin akan memberi sedikit kesan jika ia dilaksanakan. Tetapi mungkin kesan tu boleh orang kata apa, moderate by the companies itself lah. Dan itu adalah antara sektor-sektor yang akan mendapat manfaat seperti sektor pembinaan dan sumber sektor dan pelbagai lagi sektor yang perlu diberi fokus. Dan kita meneliti, Imran, adakah unjuran FBM KSCI yang dikeluarkan oleh MIDF Research untuk tahun ini akan disemak semula selepas pengumuman bajet, dan jika ya, apakah faktor utama yang akan diambil dalam semakan ini dan apakah unjuran terbaru? Ya. Buat masa kini kami kekalkan lagi unjuran kami FBM KSCI iaitu 1,750 untuk tahun ini. Ini kerana kami berpendapat pengaruh daripada bajet mungkin tidak begitu ketara berdasarkan apa yang kita lihat reaksi satunya. Keduanya, apa yang terdapat di dalam bajet tidak mengejutkan pasaran. Kami berpendapat faktor luaran akan memberi pengaruh yang lebih ketara lah kepada prestasi FBM KSCI. Faktor utama adalah pemotongan kadar pinjaman di Amerika Syarikat. Kami menjangka pihak US Fed akan memotong kadar pinjaman mereka sebanyak 25 mata asas pada mesyuarat bulan November ini dan lagi 25 mata asas pada mesyuarat bulan Disember. Ini akan memberi sentimen yang positif kepada pasaran. Ia juga akan memberi pengukuhan kepada ringgit berbanding dengan US dollar dan ini akan memberi infuse of foreign money into the market. Jadi dengan ini kita menjangkakan FBM KSCI akan mencecah paras 1,750. Baik, itu mungkin adalah antara unjuran yang kita lihat selepas Belanjawan 2025 yang telah diumum. Mungkin kita nak lihat selain daripada Belanjawan 2025, apakah antara perkara-perkara domestik maupun di peringkat antarabangsa yang akan mengaruhi keseluruhan pasaran FBM KSCI bergerak ke hadapan? Seperti saya cakapkan tadi, yang utamanya adalah faktor US Fed lah, di mana mereka akan memotong kadar pinjaman mereka yang akan memberi sentimen positif. Tetapi terdapat juga mungkin ada faktor negatif. Antara faktor negatif yang ketara adalah faktor geopolitik lah, di mana ketegangan di Timur Tengah berterusan. Dan jika ketegangan ini, konflik ini escalate kepada regional konflik antara Iran dan sebagainya, ia akan memberi impak yang negatif kepada pasaran FBM KSCI, bukan saja di Malaysia tetapi pasaran secara global lah. Kita juga akan lihat harga komoditi mungkin akan melonjak naik seperti harga minyak dan sebagainya. Dan ini antara faktor yang negatif. Faktor domestik, kami melihat tidak terdapat banyak faktor yang negatif, malah faktor yang positif adalah seperti pengukuhan peningkatan ekonomi negara. Kami menjangkakan GDP akan meningkat sebanyak 5% pada tahun ini, dan jika ini continue, ia akan memberi satu faktor yang positif di mana income daripada syarikat akan berterusan. Baik, saya nak ucapkan terima kasih kepada Imran Yassin Mat Yusof, merupakan Ketua MIDF Research, kerana bantu kami faham bagaimanakah reaksi pasaran terhadap pembentangan Belanjawan 2025 dan bagaimanakah hala tuju FBM KSCI selepas ini.
Kukuh International MAL Berhad memfailkan tawaran awam permulaan IPO di pasaran utama Bursa Malaysia bagi mengumpul dana untuk pengembangan perniagaan. Menurut draft prospektusnya, IPO yang dicadangkan itu melibatkan tawaran penjualan saham sedia ada dan terbitan awam saham baharu pada harga yang akan ditentukan kemudian. AirAsia X Berhad AAX mencatatkan trafik penumpang yang kukuh pada suku ketiga tahun 2024 iaitu 1,084,049 penumpang mewakili 34% pertumbuhan suku ke suku didorong peningkatan pesawat kembali beroperasi. Menurut AirAsia X, pengembalian operasi pesawat peningkatan kapasiti tempat duduk sebanyak 27% tahun ke tahun pada 1,284,871 tempat duduk. AWC Berhad menerusi ambang wira fasiliti Sdn Berhad menerima kontrak bernilai 9.44 juta ringgit daripada Jabatan Kerja Raya JKR bagi menyediakan perkhidmatan pengurusan dan penyelenggaraan kemudahan di Kompleks Imigresen, Kastam, Kuarantin dan Keselamatan ICQS Sungai Melaka. Kumpulan itu dalam satu makluman kepada Bursa Malaysia berkata kontrak itu adalah untuk tempoh 60 bulan bermula 1 November 2024 hingga 31 Oktober 2029. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com, sedagangnews.com. Baik, kita akan teruskan dengan perkembangan nilai mata wang ringgit dan bagaimanakah prestasi pasaran Bursa Malaysia setakat pagi ini, itu lebih kurang 25 Oktober 2024. Pada waktu semalam, ringgit terus mencatat momentum positif untuk diniagakan tinggi berbanding dolar Amerika Syarikat dalam dagangan awal hari ini disokong oleh permintaan belian yang berterusan. Berikutan lebih ramai pelabur beralih kepada mata wang dari negara-negara pesat membangun termasuk ringgit dan pada 8.17 pagi, mata wang tempatan berada pada 4.3405 berbanding dolar Amerika Syarikat daripada 4.3455 pada Khamis. Dan kenaikan indeks dolar Amerika Syarikat DXY dilihat terjejas berikutan data ekonomi Amerika Syarikat yang agak positif. Baik, saya akan teruskan bawakan perkembangan untuk anda lihat bagaimanakah prestasi nilai ringgit Malaysia setakat pagi ini lebih kurang 25 Oktober 2024. Nilai ringgit Malaysia berbanding US dolar Amerika kini pagi ini berada pada 4.3485. Dan ini adalah prestasi pada waktu pembukaan untuk kita saksikan bagaimanakah nilai kedudukan nilai ringgit berbanding dolar Amerika Syarikat setakat pagi ini. Dan kalau kita nak teliti prestasi ataupun trend dalam tempoh seminggu, menunjukkan graf ini meningkat, menyifat atau menyemeringkan nilai ringgit Malaysia lebih kukuh ataupun lebih tinggi berbanding dolar Amerika Syarikat. Dan ini adalah prestasi dalam tempoh seminggu. Dapat kita saksikan momentum yang agak baik ataupun prestasi nilai ringgit Malaysia berbanding dolar Amerika Syarikat. Dan kalau boleh kita ke belakang dalam tempoh sebulan ni, dalam kita menghampiri bulan Oktober ini, kita kembali sedikit untuk lihat ke belakang dalam tempoh sebulan. Nilai ringgit Malaysia bukan hanya mengalami momentum yang positif, pertumbuhannya lebih baik berbanding dolar Amerika Syarikat dalam tempoh seminggu, tetapi dalam tempoh sebulan juga kita dapat saksikan graf ini meningkat. Kalau kita dapat saksikan, menyifatkan nilai ringgit sebenarnya semakin lemah berbanding dolar Amerika apabila anda saksikan di sini. Apabila graf ini meningkat, menunjukkan nilai ringgit Malaysia semakin lemah berbanding dolar Amerika Syarikat. Dan ini adalah prestasi dalam tempoh sebulan yang dapat kita saksikan setakat ini. Dan pada pagi ini sekali lagi saya kongsikan ringgit Malaysia berbanding dolar Amerika setakat pagi pembukaan 25 Oktober berada pada paras 4.3485. Dan ini adalah prestasi nilai ringgit Malaysia berbanding dolar Amerika Syarikat. Baik, kita akan beralih juga. Bagaimanakah nilai ringgit Malaysia berbanding dengan dolar Amerika, iaitu di bahagian ataupun di peringkat pasaran, kita boleh cakap Asia Tenggara. Nilai ringgit Malaysia berbanding Singapura dolar setakat pagi ini ia berada pada 3.29739. Dalam kalau kita lihat dalam tempoh setahun single Oktober 2024, nilai ringgit Malaysia berlega-lega antara nilai purata 3.4755 hingga 3.567. Dan kita lihat dalam keadaan setahun nilai ringgit Malaysia berada dalam keadaan yang dalam tempoh ataupun kita lihat julat ini. Namun apabila masuk tahun 2024 pertengahan iaitu 2024 bermulanya bulan Julai, kita dapat saksikan peningkatan yang berterusan nilai ringgit Malaysia berbanding Singapura dolar. Apabila graf ini menurun menyifatkan nilai ringgit Malaysia semakin kukuh berbanding Singapura dolar, dan kita dapat lihat pada iaitu masuk suku ataupun separuh kedua 2024 nilai ringgit
ringgit Malaysia sebenarnya momentum ataupun pertumbuhannya lebih kukuh berbanding Singapura dolar yang dapat kita saksikan, dan pada pagi ini sekali lagi nilai ringgit Malaysia berada pada 3.29739 berbanding Singapura dolar. Dan ini adalah prestasi nilai ringgit Malaysia berbanding dolar Amerika Syarikat dan Singapura dolar. Kita juga akan meneliti bagaimanakah prestasi pasaran bursa Malaysia. Sebentar saja tadi kita baru hanya membincangkan bagaimanakah reaksi pasaran terhadap iaitu daripada pembentangan Belanjawan 2025 dan apakah hala tuju FBM KICI selepas ini. Dan kalau boleh kita saksikan bursa Malaysia apabila setakat pagi ini berada dalam keadaan baik, di mana kita dapat saksikan ia mencatatkan pada 1633.12 peningkatan sebanyak 0.89 bersamaan 0.05%. Kita dapat saksikan peningkatan prestasi FBM KICI setakat pembukaan pagi ini. Dan kalau kita ke belakang sedikit untuk saksikan dalam tempoh 5 hari bagaimanakah prestasi bursa Malaysia ataupun pergerakannya daripada Isnin minggu ini. Prestasi bursa Malaysia sebenarnya mengalami, dalam kita lihat trend peningkatan. Apabila kita melihat graf ini, ia berlega-lega antara paras 1645.79 dan juga 1645.18. Namun kita lihat pertengahan minggu ini bursa Malaysia mengalami sedikit peningkatan tapi pada keadaan yang rendah, iaitu nilai ataupun paras bursa Malaysia merekodkan pada faras penurunan sehinggalah hari Jumaat ini. Kita dapat saksikan antara nilai yang terendah yang direkodkan dalam tempoh 5 hari minggu ini. Bursa Malaysia berada pada 1632.26 yang terendah. Namun dalam tempoh 5 hari yang tertinggi yang telah direkodkan berada pada 1648.19. Dan ini adalah prestasi bursa Malaysia yang dapat kita saksikan setakat pembukaan ini yang berada pada 1633.45 setakat pembukaan pagi 25 Oktober 2024 hari Jumaat. Dan ini adalah rangkuman untuk kita saksikan bagaimanakah perkembangan nilai mata wang ringgit dan prestasi bursa Malaysia, pasaran saham tempatan. Tetapi selepas ini kita akan bersama dengan rakan tugas Terminal Kauji yang akan bawakan lebih banyak perkembangan, rangkuman dan apakah antara menjadi sorotan untuk Belanjawan 2025. Selepas ini jangan ke mana-mana, Niaga Awani berhenti rehat seketika dan kembali selepas ini. Nak coklat? Hari ni tak boleh. Nanti saya kena dengan mak saya. Pepsodent baharu disahkan halal. Mikrokalsium aktif dan Proflorida kompleks membantu memperbaiki lubang halus akibat makanan manis sebelum menjadi kaviti untuk perlindungan maksimum. Pepsodent. AWANI International is your gateway to global news, insights and stories that matter. From breaking headlines to in-depth analysis, stay connected with the world right here where you won't miss a beat. Nama saya kan Yusri. Nama dia Kamaria. Nama anak? Yuska. Aksi lawak mereka menggamarkan suasana. Unpredictable, you unbeatable. Bos ini Malaysia. Siapakah mereka akan bawa ke pentas minggu hadapan? Keping gambar pun tak ada. Oh, keping gambar pun tak ada. Bagi video lah. Jangan buat pergi nak palsu lah. Lonteh seluruh ni, Dik. Musikal lawak superstar musim keempat di Astro Warna dan Astro Go. Hello and welcome to Niaga Spotlight with me, Tamina Kausji. Niaga Spotlight goes to the week in business and future affairs. Market watch, industries, analysis and insights. We've got you covered right here on Niaga Spotlight. Well, today on analysis, of course, we're taking a deep dive into Budget 2025 highlights. Now, Budget 2025 was, of course, tabled just last Friday by Prime Minister Anwar Ibrahim, who's also the Finance Minister. And it actually entails a 421 billion ringgit allocation with 335 billion in operating expenditure and 86 billion going towards developmental expenditure. Now, titled Reinvigorating the Economy, Driving Reforms, Prospering the Rakyat. Budget 2025 aims to protect the interests of the lower and middle income categories as well as the bottom of the high income group, dubbed the 85% as opposed to the so-called T15. Now, of particular interest, several tax incentives were put forth. This includes exemptions and relief, wider scopes, extensions of existing incentives,
And all of these are aimed actually at furthering the development of sectors such as health and education and the rakyat's welfare. Lavendran Sundragasu, who is tax partner with PwC Malaysia, joins me now to discuss Budget 2025 highlights and how exactly it may impact and shape the year ahead for the rakyat and key sectors. Lavin, good afternoon. Thank you so much for joining us. How are you doing today? Good afternoon, Tehina. Good. Fantastic. So let's get the discussion started off, Lavin, with looking at tax first. And how do the expansion of reliefs for personal income taxes proposed under Budget 2025, in your opinion, highlight the Madani government's commitment towards the rakyat? Okay. So I think that's a good question because it's going to impact the man on the road. So there's been a couple of incentives or reliefs that is sort of designed for new initiatives, like for example housing loan, right? This initiatives has been given in the past for many years now. So there is housing loan interest relief, right? When taxpayers purchase a certain value of a house, up to 500,000, the relief is at about 7,000 per year, and between 500,000 and 750,000 in terms of value, the tax relief is about 5,000 per year, right? So this is quite new because back then, initially when they introduced this was in 2010. So we are like almost 14 years since this initiative has been implemented. So I think this is quite welcoming. And also the sale and purchase agreement or the effective period where this whole relief starts is from 1st January 2025 up to 31st December 2027. I think, as we all know, the housing market, requires a little bit of encouragement, and also to get people, purchasing more houses, because I think there's been some level of reduction in purchases of new houses compared to renting out. So I think this initiative is quite useful. Absolutely, completely agree. And hopefully this will help to further boost the housing market come 2025, of course. Moving ahead into looking at employers in particular, Lavin. Now, how might the tax incentives under Budget 2025 be structured to perhaps specifically support employers who are implementing policies that promote work-life balance for female employees, and also hopefully moving towards increasing female LFPR, which is also part of the Madani government's commitment to increasing it to about 60%, a 4 percentile increase, hopefully within the next few years? Yeah, so I think women coming back to the workforce is quite important. Yes, you're right. I think the current LFPR is about 54%, and so there's a move it to 60%. I think we do have currently some incentives already available for women returning to work. There's a 12 months exemption in terms of the remuneration received. But what has been increased this time around is that the employers who are, sort of employing these women back, they get an additional 50% of a deduction for the period of 2025 to 2027 financial years when they employ these women back to work, right? So this is over and above the 100% that they already get based on salary deductions. This is an additional 50%, right? So I think that's quite encouraging. The second thing is in terms of flexible work arrangements, particularly when it comes to capacity building, using of technology, acquisition of software, there's 50% deduction also, additional deduction provided up to a cap of 500,000 per year, right? So I think these two initiatives are quite important. I wanted to also add another point in terms of women directors on boards, right? So I think one of the comments that was mentioned by Prime Minister was that there seems to be room for improvement. So I think particularly in the public listed boards,
he sort of feels that there should be a lot more women who sits on these boards. And I think there is some introspection that is required by some of these entities to make sure the threshold has been met. And I think he's quite serious about that point. So pretty encouraging on that front, at least. And also, I'll just quickly point out that employers will also be able to provide additional 12 months paid leave for employees who are caregivers for children or sick or disabled family members. And this, of course, is a lot more inclusive than before, because it's not only earmarking women as caregivers, but employees in general. Thank you. Thanks, Lavin. Moving into dividend tax now. Now, how do you feel the dividend tax will impact individuals, and what are potential impacts that the stock market may also foresee? Okay, let me touch on the stock market for a second. Sure. What we need to also understand, this dividend tax against the backdrop of, at least let's take a look at the public listed or the stock market itself, right? How much of that percentage is owned by individual shareholders? Because if you look at the Malaysian stock market, a sizable chunk of, in some instances, more than 50%, is owned by the likes of EPF, PNB, KUAP, who are institutions, right? Of course, this dividend tax does not impact these organizations, right? Then you have the foreign funds, foreign institutional funds, foreign investment companies, right? That also invest into the Malaysian stock market, and they can range between 10 to 20%, right? So then you, of course, have the unit trusts of the world, etc. So the percentage of actual individual shareholding in the Malaysian stock market may not be very, very significant, right? So from that perspective, I don't think there's going to be a severe or substantial impact to the stock market in terms of share price, etc. I think you can see that also from the recent days post the introduction or the proposal of the budget. I don't think we see huge changes. Now, coming back to the point about how it's going to impact the individual. So the threshold that has been set is once you earn dividends of more than 100,000 ringgit is what you need to apply the 2% tax on, right? So this is slightly different from some of the other countries where the tax is withheld by the company who is distributing, right? But in Malaysia, currently the way it's being proposed is that the individual would have to tax it in his tax return, his or her tax return, right? And so if you take 100,000 dividends per year, and if you look at about a 5% return in terms of dividend, you must be holding at least 2 million worth of investments, right? So that is also another barrier that you have to pass, right? So it would not impact people who earn less than 100,000. So like, for example, some pensioners, the argument may be that this is their only revenue source, for example, right? So of course, if it's below 100,000, then, there's no tax to pay. And the tax is on basically 2% of the dividend income that you earn, right? So I think on an overall, it's targeting the high net worth individuals with investment sizes above 2 million, right? In terms of capital being invested. And I think in terms of stock market, I think there should be minimal impact in terms of this dividend tax. And by the way, sorry, just to add, right, our neighbors like Indonesia, Thailand, Vietnam, all have implemented a dividend tax. And their rates are much higher. It's about 5 to 10%. Yes, indeed. And that, of course, ultimately hopes to diversify the government's tax earnings and also lowering its dependence on salaried taxpayers. Thank you, Lavin. Moving into the global minimum tax, now Malaysia will also be finally enforcing our GMT from early next year. So are there any broader, more targeted recommendations from PwC's side to ensure that the impact of the GMT and preparation will actually be efficiently rolled out? Okay, so, this is more for the listeners, right? The GMT is
undergoing constant change. I think that's the term that we use within the fraternity. The rules keep changing because it's a global initiative, and even globally, not all the countries have started implementing. Malaysia is going to start implementing from 1st January 2025. And a lot of companies are also trying to figure their way out through this. There are a lot of, impact in terms of your financial reporting, your audited statements. There are some implications in that are still being discussed. So I think the point here is the rules are still, being discussed, and it's subject to modification, right? I think one of the initiatives that was suggested in the recent budget or proposed is that there's a sort of a refundable tax credit that is being thought of. And this is something that some of the other countries, as well as the OECD, has recommended in order to provide some level of support to countries who are impacted by this global minimum tax, right? But the point here, it's called refundable tax credits. And so being refundable, there's a period in which some of these, if you can call it grants, it's akin to a grant, needs to be returned back, to whoever you are receiving it from. So I think these are some initiatives taken to reduce the impact of global minimum tax, right? Because global minimum tax can affect companies who are below the threshold of 15%, and you have to pay a top up, right? That's the simple logic behind it. And if you sort of have to make that top up, it results in a cash outflow, right? For companies. So this tax credit is supposed to mitigate that. So and Malaysia being a very, there's a lot of tax incentives in Malaysia, not only for individuals but corporates as well. So I think these are some of the areas that the government is looking at. Absolutely. And of course, just to highlight very quickly that, of course, the first GMT filing is only due 18 months after the end of the first financial year, which will be next year itself, but gives plenty of time for corporations and smaller companies also to be wholly prepared. Thank you, Lavin. Moving into a couple of pointers from Budget 2025 which regard the Rakyat. Let's look at social safety nets and what specific initiatives under Budget 2025 are clearly aimed at strengthening social safety nets for our vulnerable populations and also improving overall quality of life for Malaysians. Okay, so as you mentioned, I think the cost of living is paramount. I think a lot of impacted parts of the society continue to require some level of support. So I think in terms of the social net, we do have the Rama initiative, cash initiative, or also called as STR. Now that has been increased from 3,700 per year to 4,600. The allocation for that has also increased on an overall basis because we have about 5.4 million households covering B40, parts of the M40, the poor, as well as senior citizens. So this social net is, has been increased to take into account the cost of living increases as well. And I suppose we will touch upon it at some point in time during the course of our conversation in terms of the subsidy, relaxation or restructuring. And so I think the government is anticipating that. And I think they've increased that aspect of it. I think there's also a couple of other aspects that they have increased. I think there's a lot of care being taken in order to support, the lower income groups, in order to ensure, they're not severely impacted by price increases moving forward. Absolutely. And overall, it's a 15.9 billion ringgit allocation to assist those hardcore poor, as well as specifically the lowest income families will be able to receive upwards of at a maximum of 13,000 ringgit in financial aid annually. Moving into education and skills development, Lavin. So how could the allocations for this in Budget 2025 address gaps in workforce readiness in particular and ensure that Malaysians are equipped for future job markets, particularly in emerging
emerging industries, which have also seen plenty of FDI flowing into Malaysia. But now it's all about ensuring we also have some domestic workforce who can make up those numbers. So I think this issue is continues to be on the table, right? Because I think the main matter that needs to be sort of discussed and decided upon is that skill gap between what demand is from the corporates and businesses versus the supply aspect of the workforce itself, right? So the skill gap is really critical. Now, of course, the budget for the education ministry has been also increased, together with the healthcare ministry as well. But again, it goes back to the skill set itself. Now, of course, things like TVET, the vocational training aspects of it, budgets has also been increased. Again, the demand side of things, which is more looking at AI, which is more looking at the semiconductor industry, in terms of engineers, but also the relevant type of engineering skills that is required. There still seems to be a gap. Now, how the government is able to support, private education, public education to meet this demand is going to be critical. I don't think we really have an answer or a silver bullet in relation to this matter, because I think it involves a wide range of stakeholders. It also goes down to effectively the mindset of the people or the workforce coming online to support the economy. So I think there's a lot of factors involved. You can't really pinpoint on one particular factor to say this would change the whole scheme of things. But again, I think the direction is there, but I think implementing this is going to be a big challenge. Absolutely agreed. And of course, just to highlight that the figures are previous year's budget, it was 6.8 billion ringgit allocation for TVET. This year it is 7.8 billion ringgit under budget 2025. Moving into looking a little closer at subsidies, Lavin. Now, what are the potential economic and social implications of the proposed reforms to, in particular, fuel and food subsidies under budget 2025, especially in relation to inflation rates and how it's going to impact day-to-day cost of living for our lower income households? Okay, so maybe just to provide a little bit of context, I think as we all know, there's some subsidy rationalization has already taken place. That's right. So I think even in the budget, Prime Minister mentioned that there's about 4 billion worth of savings in terms of the subsidy for diesel. There's another 4 billion in terms of subsidy for electricity, and another 1 billion for subsidy for chicken, right? So I think there has been subsidy removal that has taken place now, and I think correspondingly there's also price increase. I think that's an inevitable situation, but I think as we spoke about earlier, the support, the social net has also correspondingly increased to take into account this subsidy rationalization. Of course, Prime Minister also mentioned that next year, second half of next year, the RON 95 is going to be readjusted, right? The subsidy rationalization for that. But I think he made it clear that it would generally impact only the top 15% of consumers in relation to that subsidy rationalization, and the balance 85% should not be impacted by the subsidy rationalization. And I think now they are fine-tuning the aspects of that. So I think coming back to inflation, so I think inflation is hovering around the low 3.1% currently. So I think even if there's some price increases, it shouldn't be significant changes to inflation. So I think that should be still a manageable range that Malaysia as an economy can sort of play within. So even though, because generally if there's inflation increases significantly, then interest rates would sort of be used to sort of reduce the inflation, right? So I think that's a balancing act that we need to do.
And of course, there's no suggestion of increase in interest rates as well. So that's a good thing. But again, I think there's still insufficient fiscal room in order for inflation to move up slightly, a couple of basis points maybe, with this subsidy rationalization without adversely affecting the economy. Indeed. And of course, the inflation rate for Malaysia is at least forecast to increase anywhere between perhaps 2.0 to 3.5% in 2025. As we're moving through the conversation, Lavin, let's spend a little bit of time before we end out on the oil and gas industry. I would really like to ask you, in your perspective, how can the government balance its revenue projections from the oil and gas sector for budget 2025 with the potential volatility and continuation for global oil prices, and what contingency measures might be recommended to address any significant price fluctuations? So a tough question, Tahina. So a couple of aspects, right, to consider is that I think Prime Minister also mentioned the amount of tax collection from the petroleum industry has fallen to about 20 billion. I think it was much higher the previous year. Of course, to a large extent, it's to do with the oil price as well, comparing year to year. Now, I think for this particular year, the oil price has been averaging around $85 per barrel. So I think so long as that price range is sort of maintained going into next year, I think collections should still continue to be, remain in a good position as far as tax collection is concerned. Now, of course, price fluctuations, there's so many incidences, geopolitics, interest rates in the US, gold prices. There's so many things that play into this. I think one aspect that we also need to consider is the energy transition. So, I thought maybe we just touch on that because that's also a key indicator. And I think there are certain commitments that has been made. And in the recent budget proposal, the government has also suggested a little bit more focus on the carbon capture, utilization and storage. So I think there's going to be more, firmed frameworks, how to implement some of this. I think Malaysia has got a fair amount of storage capacity, about 2.4 gigatons of storage available, and that can be utilized by, various industries like power and industrial emitters of CO2, right? So there's a lot of other initiatives that need to be thought of as well, and moving away from the energy transition to less of fossil fuel versus more renewable sources also requires a lot of capital investment, right? And of course, when you need to get companies to incentivize them to move towards that, and also tax collection may to some extent be impacted by that as well, right? In an indirect manner. So I think the strategies, because we are also looking at energy transition, when you compare that versus the oil price fluctuations, I think that's something that we have to live with, right? And I think as things changes, I think we accordingly have to fine-tune the various aspects in order to make sure that at least there's some level of stability in the economy. I think that should be the focus. Mm-hmm. And clearly so, because especially since about 70% of the OGSE sector are actually SMEs, and they clearly require a lot more support to manage their resource constraints due to their size, what to speak of even transitioning into climate change and better energy transition measures. Moving on into environmental considerations, Levin, in light of the increasing global emphasis on sustainability in particular, how do you feel Budget 2025 has addressed environmental concerns associated with oil and gas industry, particularly regarding carbon emissions and the push towards more renewable energy sources for us?
Yeah, so as I mentioned earlier about carbon capture, utilization and storage, so that's one aspect that the government is focusing on. I think it may not have been specifically stated in the budget, but in the National Energy Transition roadmap that was introduced a couple of months ago, there has been quite a bit of initiatives on that side of things as well, for more renewable usage. That's one aspect. The other aspect is also carbon taxes. There is a potential introduction in the next year or so. And that would also sort of try to get companies to be more energy efficient in that manner. But of course, carbon taxes is particularly, going to be impacting the energy as well as the steel producers at this particular moment in time. So it's going to be a very focused group that are going to be subject. But anyway, this group represents about 70 to 80% of carbon CO2 emitters in the country as well. So the focus group is right. So that's part of the National Energy Transition Roadmap. Carbon taxes has always been there on the table. So I think the initiative taken now is to really implement that moving forward. Correct, absolutely. And additionally, there's also allocations such as the 300 million ringgit for the NETR, National Energy Transition Facilitation Fund, as well as about 1 billion ringgit for Green Technology Financing Scheme, the GTFS, until about 2026. Lavin, thank you very much. This has been a most insightful conversation with a particular focus on tax incentives and a couple of other key sectors for the Malaysian economy under Budget 2025. It's been a pleasure having you here with us on Niaga Spotlight. Thank you, Jaina. Well, that's all we have time for today on Niaga Spotlight, covering Budget 2025 highlights and, of course, hopefully targeting a reduction in the nation's fiscal deficit from 4.3% of GDP in 2024 to 3.8% in 2025. I'm Tamina Kowstri signing off. We'll see you again next Friday with more business analysis and insights. Here's to a productive week ahead. Assalamualaikum, salam sejahtera. Kita akan berbicara berkaitan dengan Malaysia International Healthcare MIH Megatrends 2024 yang akan berlangsung pada 25 hingga 27 Oktober ini. Jadi pada malam ini saya amat bertuah kita akan menemubual Datuk Zulkarnain Muhammad Yassin, Timbalan Pengarah Urusan MCMC yang hadir bersama kami di agenda AWANI pada malam ini. Apa khabar Datuk? Alhamdulillah, Haji Tuan Haji. Terima kasih Datuk. Datuk mungkin nak huraikan apa sebenarnya event yang akan berlangsung pada hujung bulan ini dan apa signifikan yang kontribusi dan juga pelibatan MCMC kali ini. Okey, kalau kita tengok tajuk tu Malaysian International Healthcare Megatrends 2024. Ya. Tapi kenapa MCMC terlibat? Itu soalan saya yang pertama. Betul. Ya. Kalau kita lihat apabila kita melihat perkembangan teknologi dan pendigitalan. Penglibatan MCMC dalam perkara ini adalah untuk mentransformasikan sektor-sektor yang bawah kawal selir kami seperti telekomunikasi terutamanya. Kita telah membawa banyak perkembangan ataupun capaian kepada perkhidmatan komunikasi. Namun begitu, apa yang lebih penting adalah komunikasi ataupun capaian yang bermakna. Apa itu capaian bermakna? Adalah capaian yang lestari, yang mengambil kira semua pihak, kepentingan semua pihak, bukan setakat kepada akses kepada perkhidmatan telekomunikasi, tetapi juga apa yang dibawa manfaat bersama
yang boleh dicapai melalui proses pendigitalan. Dan kita lihat banyak kalau dari segi servis delivery banyak perkhidmatan sama ada kerajaan ataupun swasta telah mengalami proses transformasi. Dan satu aspek yang penting berkaitan dengan capaian adalah satu perkhidmatan capaian kepada internet. Satu lagi aspek adalah capaian kepada perkhidmatan kesihatan. Ini satu lagi apabila kita bercakap tentang kelestarian, keterangkuman, ini adalah satu lagi perkhidmatan yang kita rasakan melalui yang kita dekat hati kami sebagai penyedia pengawas selia perkhidmatan komunikasi supaya memberi capaian perkhidmatan yang membawa makna kepada kehidupan rakyat. Cuba kita lebih faham berkaitan dengan peranan MCMC dalam memberikan manfaat bersama